Oke, murid-murid. Jadi hari ini cikgu akan mulakan kelas ya dalam 2 minit lagi. Biar cikgu turn on kamera dulu ya. Eh, apa jadi ni? Kenapa muka cikgu jadi potato? Alamak, macam mana ni? Tolong, tolong, siapa boleh tolong? Selamat sejahtera semua cikgu, rakan-rakan saya yang dikasihi sekalian. Dalam video ini saya akan tunjukkan cara untuk menginstall dan menggunakan Snap Camera. Saya rasa sudah ramai cikgu yang pandai menggunakan Snap Camera. Jadi tutorial ini sekadar untuk refreshkan memori lah, ataupun untuk memberi sedikit perkongsian kepada cikgu yang baru nak belajar ataupun baru tahu tentang Snap Camera. Okey, jadi tanpa melengahkan masa lagi, biar saya mulakan tutorial hari ini ya. Jadi kita pergi dulu ke Google Chrome dan kita perlu download dulu. Okey, kita search ya menggunakan kata kunci iaitu Snap Camera. Macam ni. Begitu saja. Okey, senang. Lepas tu, dapatlah kita Snap Camera di sini. Kita terus pergi ke download. Okey, sebelum kita nak download, ni ada sikit nak kena setting sikit, nak pakai setting. Ya, kena set sikitlah. Yang ni kena tick dulu. Kalau tak tick dia tak keluar. Tak keluar. Tick dulu. Lepas tu tick I am not a robot. Lepas tu kita pilih download for PC. Kalau cikgu gunakan MacBook, bolehlah download for Mac. Okey. Saya rasa ramai cikgu yang menggunakan PC iaitu Windows kan. Kita guna download for PC. Okey, dah tekan tu kita tunggulah dia download dulu. Yang masa download tu depend lah. Okey, depend pada line cikgu ya. Kalau line cantik, line unify, mungkin dia laju sikit. Okey, dah siap kita download. Sekarang kita klik dan install saja. Okey, kita tekan yes. Next. Okey, ini biasa next saja. Next dan install. Masa install ni dia takkan makan masa lama sangat ya. Kita tunggu dengan sabar. Sudah siap. Tengok ada launch Snap Camera. Tekan je finish. Inilah Snap Camera, aplikasi Snap Kamera ataupun software lah, kita panggil software pada PC. Okey, next dan finish. Nampaklah muka saya. Di sini kita boleh pilih okey, apa saja filter yang kita nak. Pilih muka yang kita suka, yang kita sukalah. Tengok macam-macam filter yang boleh kita pilih, tapi janganlah pilih yang terlalu ngeri sangat ya. Nanti murid ketakutan pula. Okey. Biasanya saya guna yang ni. Oh, handsome nampak. Okey. Jadi, kalau cikgu dah nampak benda ni sehingga keluar apps ini, maksudnya cikgu dah berjaya install. Sekarang cara nak gunakannya pula macam mana? Okey, saya simpan dulu. Okey, sekarang kalau dah siap install, kita pergi Google Meet. Okey, kita cuba kat Google Meet ya. Okey, ni Google Meet. Tengok. Biasanya kalau kita, bukan biasa, kita dah siap install Snap Camera dalam setting video kita, akan ada option baru Snap Camera. Okey, kalau tidak dia cuma ada integrate camera saja. Okey. Yang ni ada OBS sebab saya juga install OBS kit di dalam desktop saya. Okey. Jadi kita pilih Snap Camera. Bolehlah kita gunakan kamera ni. Kalau cikgu nak tukar filter, cikgu kena pergi balik apps ni lah. Okey. Yang ni boleh tutup masa kita buat PDP. Kalau nak tukar, kita nak tukar filter, boleh right click di sini, pilih filter yang kita nak, ataupun double click, masuk balik ke sini, pilih mana-mana filter yang kita nak. Okey. Jadi begini sajalah caranya. Senang saja kan cikgu. Jadi bolehlah cikgu cuba ya gunakan Snap Camera ni dalam P2P. Okey. Sebab murid-murid ni suka benda-benda yang pelik-pelik kan. Di sini banyak filter yang cikgu boleh cubalah ya. Okey, semoga berjaya.
Selamat sejahtera cikgu. Okey, selamat datang ke part kedua video ini, iaitu saya akan menceritakan tentang masalah-masalah yang mungkin cikgu akan hadapi bila guna snap camera. Okey. Adakala sistem ni ada sikit error bila kita dah siap Google Meet, lepas tu kita bagi komputer kita sleep. Okey, lepas tu kita buka balik, kita nak meet di buat meet yang lain pula, dia akan muncul snap kameranya akan muncul sebegini. Dia keluar logo sahaja. Tak ada muka cikgu, tak ada muka kita. Okey. Jadi macam mana kita nak selesaikan? Kita check dulu settingnya, tengok setting. Kat video tengok. Dia memang kat snap kamera ya, tapi dia tak ada rupa kita pun. Okey. Kita tengok pula integrate kamera. Kamera kita ada tapi snap kamera dia tak keluar. Tak keluar muka kita. Jadi apa yang kita perlu buat? Senang saja. Okey. Cikgu tak perlu close, tak perlu end call. Okey. Boleh tutup video dulu, tak tutup pun tutup kamera dulu. Kalau tak ada turn off kamera pun tak apa. Okey, boleh juga samanya. Okey. Jadi kita pergi ke notification, kita double click benda ni. Cuba tengok. No available camera input. Maksudnya kamera sekarang device kamera kita telah digunakan untuk application yang lain. Okey, ini ada sikit error lah. Jadi macam mana kita selesaikan? Okey, kita just pergi ke notification sini, right click dan quit. Quit dulu. Lepas itu kita buka balik snap camera. Saya buka tengok. Dia muncul balik. Dah boleh guna dah. Okey. Jadi cikgu kalau menghadapi masalah sedemikian, jangan rimas ya. Jadi cubalah cara ni. Confirm boleh. Jadi ini sajalah tutorial saya untuk video ni ya. Jadi semoga cikgu cuba dan berjaya. Okey, terima kasih. Bye bye.